Hello, apa khabar belaka? Saya kata adik kakak, akak di mana? Akak berada di Arau Berry bersama dengan Yang Amat Mulia. Ya, apa khabar? Hello. Hello, hello, hello. Happy New Year. Welcome, kita nak ke mana? Welcome to Arau Berry. Arau Berry. Jom kita tengok ada apa sini. Terkenal sebab tempat viral, tempat orang influencer datang ni ambil video. Okey, jom kita tengok. Okey, ikut akak. Jom, kupah bawa bawa batik, tengok ada apa? Tacos. Tacos ada di Perlis. Wah. Oh. KL ada Taco Bell. Sini ke apa dia? Wah, sini macam street food lah. Apa khabar, adik? Bear. Sini ada apa sini? Tacos dengan nachos. Tacos? Dengan nachos. Tacos dengan nachos. Mexico lah sini. Oh, tengok ada. Ada ni. Tacos. Kalau tak pernah makan tacos kan, dia ada sini. Dia macam macam apa? Macam Mexico yang tu lah. Ah, tu contoh-contoh tu ada. Tu panggil tacos. Betul? Yes. Ah, okey. Terima kasih ya. Sama. Pak review, pak review ni tacos ni. Sini apa kak? Pizza. Pizza, pisang cheese, chocolate. So cantik ah akak ni pakai. Berasa. Sample. Terima kasih. Terima kasih. Berasa. Rasa eh? Rasa ni memang tester. Sekejap. Kita rasa lah. Cucuk udang. Ya, yeah, pakai chai instant semua. Terima kasih. Terima kasih ya. Yeah, ni nak get ready lah ni. Ya, yeah, betul. Lepas tu goreng. Goreng, siap air tu. Yang siap ni jadinya. Okay, thank you. Coklat, soda semua ada. Ada. Ada belakang. Ni tim sum ke apa ni? Oh, tim sum padu. Kafe. Buka satu ya tengok eh. Oh tengok tu. Tim sum dia. Oh tengok tu. Tim sum. Sini kopi-kopi tepi rumah. Ngopi tepi rumah. Oh ngopi tepi rumah. Sorry salah baca. Ni jual apa ni pak? Kita ada pai ayam, pai daging, homemade crust. Buat sendiri lah dia punya crust menggunakan pure butter lah. Sini buka tiap-tiap malam ke? Sini tiap malam. Tiap-tiap malam? Okey. Terima kasih bang. Sama. Thank you. Sana tadi ada penyek dan bakso. So, kita mari sini pula. Kopi gantung Perlis. Kopi. Apa masuk kopi gantung Perlis, dek? Kopi gantung Perlis tu apa eh? Branding. Pandai you buat branding. Sini jual apa pula? Kita jual dry boat noodles. Dry noodle. Dry yeah. Boat noodle. Ya, yeah, betul. Dry boat noodle. Okey. Mari kita review. Apa tu orang kata? Kita nak review Arau Berry Flea Market. Ada apa? Ada. Okay, jom kita tengok Arau Berry. Flea Market. Komen depan ni. Sini jual white sugar. Oh, pakaian ada. Hello, apa khabar? Sini ada pakaian. Interesting. Sini lagi juga ada pakaian. Ini ialah ketchup. Ini jual apa eh? Kopi? Ya, dia jual kopi. Kopi eh? Kopi yang paling sedap sekali. Oh, pandai dia. Kalau siapa-siapa nak cari kopi, boleh datang sini dekat Arau Berry White Sugar. Dia panggil apa? White Sugar? Nama dia White Sugar. Okey. Dia masuk sebelum ni. Masuk ni. Masuk je entrance, terus masuk dalam. Okey. Terima kasih. Sini jual apa? Sushi Man. Sushi Man jual sushi lah kan? Sushi. Khabar bang. Yang beli pun cantik. Yang beli cantik, yang penjual pun handsome tegak. Akak cari apa? Cari tu. Ayam apa tu? Ayam apa? Spicy Korean chicken. Korean ke Jepun ni? Ni Korean. Nampak Jepunnya. Sushi dia, Man ni. Dia mix.
Yang tu Korea panda ni pun. Ni macam panda je. Tuan-tuan yang jual. Gurau-gurau-gurau. Ya, gurau ah. Gurau-gurau. Okey, jom kita tengok lagi jual apa kat sini. Tengok tu. Souvenir-souvenir. Jual apa ni sini? Buah-buahan. Buah-buahan. Ya, jual apa? Cakap sikit. Ya, hai. Jual apa sini? Ya? Jual apa? Sini ada colek buah. Colek? Colek buah. Kata kau colek. Colek buah. Sini colek buah. Le, khabar. Beli colek semua. Sedap-sedap. Ha? Colek buah ke apa tu? Colek buah. Asam boy. Adik. Hello. Zain, ni. Ini kerabu Maggi made in Thailand. Made in Thailand. Orang Siam ke? Orang mana? Orang Malaysia. Orang Malaysia. Orang Pelih. Orang Pelih. Orang Pelih, eh. Ni eh, Maggi ni eh. Maggi. Ha, dengan salad, salad ni. Ha. Ha, salad. Ha. Interesting, interesting. Banyak makanan-makanan jugalah sini. Ada sosis-sosis ni. Lokcin. Lokcin. Situ gimana tu? Itu Petit Zoo, ya. Ha? Petit Zoo. Malam-malam ada? Sekarang pun ada. Ya, ni sosis je ni. Lokcin. Ya, lokcin. Oh, lokcin siap mana? Tak banyak. Ini pun dah habis. Ya ke? Pukul berapa buka tadi? Pukul 4. Pukul 4:30 pun dah buka? Dah banyak. Dah habis. Ini Sengkuang. Sengkuang Charlie Anchor. Oh, sengkuang untuk buat colek. Ya. Tak, ha, macam itulah. Colek lah. Situ belakang tu ada apa? Makanan juga. Dalam tu ada bandar. Bandar pakaian? Ya. Oh, okey. So, sini ada jual ikan. Oh, glow eh. Glow. Ha, ni sama dengan Tuan Rasik ni. Rasik, apa khabar? Baik, baik, baik. Baik eh. Kita jalan-jalan. Apa khabar? Baik, baik. Ha, tengok dia, student tengok suka tengok ikan. Tengok, suka tengok ikan eh? Ya. Tengok ikan, apa khabar? Ni macam mana jual ni? Shrimp red. Berbeza-beza ikan. Udang pun jual juga? Shrimp tu? Udang dah habis. Jual juga lah. Tengok dia, ada makanan ikan, semua ada. Tiap-tiap hari buka kat sini eh? Bila ada event, baru buka. Ada event. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Sini ada apa lagi ni? Ada ramen, ramen. Nah, ni tempat tadi yang jual baju. Asyik. Oh, ada kat sini. Oh, cantik tempat ni. Tengok ni. Hello, apa khabar? Jual apa kat sini? Jual apa? Sini personal shopper. Ha? Sini personal shopper. Personal shopper maksudnya? Dia dari website ke apa ke? Ya, yeah, dari website. Oh. Dia ambil dari sales. Ah. Tapi dia jual harga yang low price. Ya ke? Ada Puma lagi. Ada beg-beg cantik tu. Ya, yeah, semua ambil dari butik. Ya ke? Ah, terima kasih banyak ya. Okey. Yang sini ialah jual apa ni? Sini jual apa? Buat t-shirt with positive mentality postman apparel. Tengok tunjuk masih proses menyatukan jiwa dan raga. Ah, that's a big question mark. Ini positive mentality. Bagus. Something to remind you. Yeah. Positive. Okey. 1, 2, 3, 1 more, 1, 2, 3, alright, satu lagi. Okay, alright, good, nice angle, 1, 2, stay positive three. Everyone, ni arau peri. Yes, ni, you belakang tu, arau peri. Ni tulis apa ni, Rusia pun ada tu, Russia. Rusia. Privyet. Dah. Ni kasut ni pun. Ni Japan pre-love. Tengok banyak benda. Hello, apa khabar?
tengok apa ada kat sini. Banyak pakaian-pakaian. Dia satu kedai macam mana konsep dia? Ni kedai satu kedai. Ya, satu kedai. Termasuk ni. Tak. Sana satu kedai. Sana satu kedai. Sini satu kedai. Satu yang tu satu kedai. Situ pun ada dua. Ada dua juga. Oh. Ni ada tema Jepun ke apa ni? Tulisan Jepun ke apa ke tak? Macam tulisan Jepun je. Okeylah, berjalan-jalan ni eh. Terima kasih. Selamat maju jaya. Thank you. Cantik baju ni. Hello. Banyak juga barang-barang pakaian. Sini ada jual kopi. Kopi dan pasta. Sini ada jual pasta. Okay, dek. Ni menu dia. Menu dia. Thank you. Kita nak pergi mana? Ni film kan? Ya, tengok apa? Animal. Animal eh? Hi, welcome. Hey. Hey, ular. Eh, takut lah. Ni ular ni, ular. Ular! Saya agak lah, geli. Geli lah. Tengok tu apa tu? Ni, ini Bear Walk. Bukan. Tak, bukan. Bear Walk ada dalam sungai. Dia panggil apa? Aguan iguana. Bearded dragon. Bearded dragon. Bearded. Oh, tahun depan tahun Cina ialah naga. Naga. Kalau yang ni kena sentuh sikit. Boleh boleh sentuh. Yang ni blue tongue skin. Mengkarung lidah biru. Australia. Ya, betul. Ni gigit orang tak? Tak, takkan gigit. Boleh. Eh, takut. Tak nak. Takut. Asyik pegang ah. Nak pegang ni. Tahun depan kan. Tahun depan Nek dragon je. So kena sentuh dragon tu. Geli lah. Ular besar. Tak nak. Asyik tolong lah pegang. Pegang ular. Pegang. Ni nama ni Ana. Anaconda. Anaconda. Anaconda lah. Ya, anaconda tu orang yang pegang tu. Kalau besar, pegang. Orang pegang tu anaconda. Okay. Ni dap. Okay. So nak ke sana? Ya, jom. Ikut. Nak masuk sungai lah. Kita ikut tu. Okay. Sini ada sungai ke? Tu sungai tu. Sungai ada buaya tak nak? Bewok tiga ekor. Okay. Sini makan mie. Apa khabar lagi? Bye bye. Jumpa lagi. Bye. Colek. Siapa nak makan colek? Sini colek. Colek buah. Mari esok last. Esok last? Ya, esok last day. Lepas tu? Nanti pula. Nanti bila? Saturday Sunday. Tak, nanti dia announce dia baru. Bukan setiap minggu. Bukan setiap minggu. Setakat ni kita buat sebulan dua kali. Sebulan kali. Tapi insya-Allah next time kalau ada permintaan ramai kita try buat. So pakaian yang mereka katakan dia bertema. So hari ni tema apa? Tema dia safari. Safari? Safari tak tapi pakai baju eh? Tapi sebenarnya dah hujung hari ni last. Sebentar ni. Aku tengok dari YouTube dia kata pakai pakaian pendeka. Dalam TikTok kot. TikTok. Saya rasa yang tu best lah pakaian yang tu kita pernah pendeka buat. Sebab yalah orang suka pakai pakaian macam tu kan. Ya, klasik. Dan perempuan pula pakai jadi apa? Kemboja. Kebaya. Mawar. Kebaya. Sini ada apa? Ada apa? Ku. Ada itik. The instrument though.
Ramailah jugaknya ya. Pukul berapa lagi buka ni? Sampai hari ni sampai pukul 12 malam. Dari pukul berapa? Dari pukul 4 petang. Oh, okey. Interesting. Ku dah beli ni, tengok tu, dah beli, dah shopping ku. Roti bakar sang kaya, siapa nak jadi kaya belilah. Ha, betul tak? Yang tuan jual tu. Ha, roti nak jadi kaya beli kontin ni. Ha, roti bakar sang kaya. Ni apa sandwich eh? Ya? Sushi tu tu kat situ tu, panda tu. Panda tu. Ha, aku dah buat review semua dah, dah tengok dah. Siapa nak beli, dia kena tengok bila lagi dia akan buka. Dek, kalau nak tengok bila buka, bila nak tengok tu? Dekat TikTok, dekat Facebook kita akan update. Kalau TikTok, key in apa? Origashi. Ori? Origashi. R-E-G-A-S-H-I. Kalau dekat Facebook boleh follow page kita Arau Berry. Arau, ya, Berry. Kalau follow dia akan tak beritahu bila buka, tema apa. Apa dia? Kita akan iklankan lah, kita akan buat promosi. Okay, terima kasih banyak bagi information. Boleh? Oh, but come lah, together lah. Together. Sini apa dia? Lain eh? Oh, yang ni lain. Kita nak ni lah. Tadi dari saat tadi lagi tengok benda ni. Macam terliur je. Kopi gantung pelik. Kita nak ni. Yang kopi gantung plastik dengan coklat small cup. Kita tengok boleh? Boleh? Boleh aku ambil video? Boleh ke? Tak nampak ni. Okay. Okay, yang ni untuk apa ni? Betul. Hello. Beli. Nak beli apa? Beli. Yang ni apa ni? Kopi. Yang saya punya. Oh, dia gantung maksudnya kat tepi lah. Oh, besarnya. Okay, tak apa. Asyik, nak apa? Tak, asyik. Tengok. Yang mana? Kopi ke apa? Kopi yang kak kecil satu juga. Yang ni apa ni? Ni coklat. Coklat. Ni air pun? Air. Ni coklat lah. Dari situ. Yang ni sekarang ni kita nak buat cup apa dah coklat small. Coklat dia dari apa? Hershey. Coklat dari mana? Ni. Dari koko. Ni. Cup ni ke? Hershey punya coklat ni. Amerika punya coklat. Dia tak boleh minum banyak sangat coklat tu. Dia akan over active. Dia akan excited kalau minum coklat banyak sangat. Okay. Untuk kupah. Ini untuk kupah. Asyik nak apa? Kopi. Dia nak kopi. Kopi. Kopi apa lah? Kopi cup. Kurang gula. Kau yang dia nak. You nak tak? You nak tak? Tokek dia. Tokek, mari cakap sikit. I become tokek hari ni, I become tokek. I duduk dalam, dia duduk luar. Cakap sikit pasal ni, kedai ni. Area ni lah, cakap pasal. Cakap pasal Arau Berry Free Market. Okay, untuk semua kat sini, Arau Berry akan buat event by week lah. By week, mungkin sebulan dua kali. Abang nama, sorry. Abang nama apa? Fauzan. Fauzan. So, untuk kopi ketik kopi gantung, kami akan pada kesan ini setiap kali event. Berlangsung. So, abang Amir boleh main. Abang Fauzan, apa tu owner kopi ni? Kopi gantung, apa tu? Ni, kopi lagi? Gantung, lagi? Ke semua sini ke macam mana? Tak, saya kopi gantung je. Tempat ni online lah. Okay. Terima kasih. Sik, tolong pegang tak nak bayar. Pegang boleh. Pegang kopi. Oh, pegang ni. Rasa mengantuk. Cubalah. Akan menyebabkan anda
segar. Hai, saya Juliana. Saya organizer untuk Yes, Araberry Flea Market. Dan kali ini tema kita adalah Araberry Wonderland. Wonderland. Yes. So dia bertukar. Dia bertukar penuh tema. Dengan, bertukar dengan tema. Kalau boleh tengok kan, ada popcorn, ada balloon, ada cotton candy. So kita nak bertepatan dengan tema cuti sekolah ni kan. Yeah. So boleh bawa anak ramai-ramai datang kan Araberry Wonderland. Okay, Juliana, kok mai sini kan macam dah lebih muda sekarang tau. Lebih muda. Sebab benda ni macam yelah, nampak coklat lah, nampak kopi lah, nampak tu popcorn-popcorn tu apa benda. Memang kita punya moto untuk Araberry ni adalah menghidupkan kehidupan. So bermaksud kita ceriakan suasana kita hidup. Bermakna jangan duk main handphone je kan. Main handphone juga. Tapi di Araberry ni moto kita adalah menghidupkan kehidupan. Betul. Okay. Wonderland eh? Araberry Wonderland. Yeah. Okay, semoga maju jaya. Thank you. Nanti bila kita buat datang lagi, okay? Okay, thank you. Okay. Okay, ni siapa ni? Ni ialah Madam, Madam Nani. Nani. Okay. So, saya sebenarnya one of the, kita kata, icon lah untuk Tahun Melawat Perlis 2024-2025. Dua tahun tu? Ya, dua tahun. Perlis kali ni pulun dua tahun untuk Tahun Melawat Perlis bermula dengan tahun depan lah. So, kepada semua pelancong-pelancong, silalah datang ke Perlis. Kita, Perlis ni sangat indah, damai dan menawan. Dan selalunya kat sini orang akan datang untuk healing. Dan banyak dah penat-penat bekerja. Jadi banyak tempat-tempat yang menarik dekat Perlis ni sebenarnya, yang ramai yang tak tahu. Banyak hidden gem. Kita ada Gua Kelam, kita ada Tasik Timah Tasur dan pelbagai pelbagai lagi tempat yang menarik. Kalau nak follow macam mana nak follow? Kita ada kita ada banyak social media daripada SUK, Kerajaan Negeri Perlis. Jadi boleh follow dan kita boleh kita ada banyak maklumat yang boleh disampaikan daripada daripada social media. Okey, bagus. Dan juga tourism Perlis. Banyak aktiviti-aktiviti akan di, ada dalam tu lah. Tahun ni memang kita pulun. Perlis pulun kali ni memang banyak sangat aktiviti yang menarik. Termasuklah kita di Araberry ni. Araberry ya. Okey, menarik Araberry. Aku rasa macam muda lah sikit. Kita jadi lebih muda datang sini. Okey, terima kasih banyak Nani. Thank you Nani. Okey semua, terima kasih ikut aku ke Araberry ni. Araberry Flea Market. Konsep dia cantik. Ramai lah tempat ni. Okey, malam-malam boleh jalan. Kalau mari Perlis ni, wajib lah mari sini. Okey, dan minum kopi gantung Perlis. Gitu. Okey, jumpa lagi. Terima kasih. Happy New Year.